A hotel which is undergoing refurbishment at Persiaran Bertam in Kuala Batas was slapped with a four-day closure order for failing to observe the standard operating procedures of the movement control order. During a joint check by the police, the health ministry and the CIDB this morning, police also determined that 11 Bangladeshi and Indonesian workers there did not have valid permits and they were all detained. At least 60 other foreign workers believed to be illegal managed to flee. Penang CIDB Director Zahidi Hashim said checks at the site showed that the main contractor had failed in terms of SOP compliance set by the National Security Council. He also said the main contractor had failed to produce a permit needed to set up a kongsi house inside the project site, as well as COVID-19 screening test results. Memang dari segi compliance dia, pihak kontraktor ataupun pihak kontraktor utama gagal nak comply dari sudut SOP yang telah ditetapkan telah ditetapkan oleh MKN, dan pihak kami telah akan mengeluarkan notis stop work order, notis N3, yang mana kita minta pihak kontraktor membekalkan kepada kami maklumat-maklumat yang diperlukan. So dalam tempoh masa itu mereka tak boleh membuatkan apa-apa aktiviti lah di tapak bina ni. Dan kita juga akan meminta kerjasama daripada pihak Tuan Zaini daripada polis untuk nak pastikan bahawa tak ada aktiviti kerja-kerja pembinaan dijalankan di tapak bina ni sepanjang notis tu berlangsung. Okey, itulah daripada pihak kami. Terima kasih.